Eh, kenapa orang tanya Aida berapa bulan, Yang? Ramai gila tanya. Faham-faham tu kalau orang tanya. Yang? Puan, jangan tanya soalan tu. Nanti aku letih. Korang pun jangan tanya soalan. Kan sampai esok dia tanya, dia dah gemuk ke, dah gemuk ke. Nandung lagi ke wewang mula rezeki. Astaghfirullahalazim, Yang tak pernah orang kata. Yang tak pernah orang kata I pregnant, Yang. Korang ni pun... Korang ni pun tanya soalan. Sayang. Aku yang letih tau. Korang komen-komen dengan jari korang, habis tengok aku yang nak... Tengok, I tanya you kata I kurus. Nanti tengok dah start dah. Dah start dah. Korang tanya soalan tu, nanti hari-hari tanya, I gemuk ke, I gemuk ke? Tadi I dah cakap kat you, baju ni sesuai tak? I dah kata dah nampak tengok, pregnant. Tengok lalah aku yang salah. Korang ni pun jari tu, aku potong je jari korang. Hei. Tapi, sayang, ramai gila dah tanya tu. Jangan tanya soalan macam tu. Memang dah gemuk. Korang menyusahkan aku. Yang tu tak ramai gila dah tanya, Yang. Korang tanya soalan tu. Saya nampak pregnant ke, Yang? Eh, tak, kurus sangat. Jangan cakap kurus sangat. Tu membahan ai perli. Cakap kurus pun salah, cakak gemuk pun salah. Habis apa? Apa? Sederhana apa? Kurus. Habis tu? Kenapa bukan kurus? Hah? Ai bisu lagi bagus. Ai bisu lagi bagus. Ai jawab apa pilihan jawapannya ada? Tadi semua kakak pregnant. Apa yang komen tanya tu? Hah? Dibacalah kat atas tu. Kau boleh tak jangan kacau rumah tangga kita orang. Soalan tu boleh menggugat rumah tangga tau. Sekejap perut awak kat depan ni. Saya tak kisahlah cakap gemuk ke kurus. Ya? Tak kisah. Kalau lelaki punci tak ada siapa kata pregnant. Yang penting berlaku jadi hero lagi. Perempuan sikit-sikit. Aduh. Aku nak tengok balik komen. Siapa yang komen tanya pas pregnant berapa bulan? Kau tahu tak soalan orang tu? Orang Sarawak tadi. Soalan tu 5 tahun pun takkan settle lagi. Ya, orang Sarawak tadi. Orang tu orang Sarawak. Dia kata pas mengandung berapa bulan. Orang Sarawak. Buntin dia itu kata. Itu mulut tak ada insurans tu. Jadi ada kotak iPhone. Kotak iPhone? Mana nak buat apa? Tak nak buat baju pun. Yang, you yang beli baju ni itu. Okey, salah aku yang beli baju. Kau tengok. Kau yang gatal gedik di komen. Aku yang salah. Orang kata Umi gemuk, Umi tak nak dah. Wow. Itu buat ikat dekat kesi. Ada diikat dekat kesi. Mariam. Umi nak tanya Mariam pula. Umi gemuk ke? Tak. Ya ke? Tak Umi? Langsung. Tak langsung. Yang tu jawapan? Never. Never. Pergi. Guys cakap Umi gemuk lah. Tak kisah. Just kata tak kisah. Umi tak kisah. Just ignore. I don't care. I don't bother. Terkejut gila. Saya diserang netizen mengatakan saya sudah ibu, mengandung. Ibu, kotak iPhone tadi mana ibu? Ibu telah ambil. Ni mana nak pakai tak casing ni Mariam? Mari dekat tali tu. Bagusnya Cik Yang. Nanti Daddy letak ni tau. Okey. Mana casing lagi satu? Siapa tadi eh? Nak tengok balik siapa komen tadi eh? Saya rasa nak tangkap orang ni. Satu kotak siapa dia yang dia pertama tadi kata saya ni mengandung? Casing yang mana? Lain. Yang ada casing lain tu yang kata... Ada dua. Kata ada tiga. Umi ada beli. Tak tahu lah nak kena cari. Apa sayang? Umi ada beli casing tu. Ada lagi satu ni sayang? This one? Wow. Umi nak ni saya boleh tak? Umi kan iPhone 50. Tak boleh. Ya, Umi alah, Umi suka yang ni. Sibuk lah, Umi. Umi ni sibuk lah. Oh. Orang kalau orang kata Umi gemuk tadi nak buat macam mana, Mariam? Just ignore lah. Ignore? Dia buka how sini, to ya? Ignore? Mariam, mana nak buka tu untuk apa, sayang? Tak apalah, kotak dah. Mana nak buka tu untuk apa, sayang? Tak apa, sayang. Tak. Kita kumpul casing ya. Kita simpan casing mana yang ada. Ya. Untuk phone Mariam. Tu nak tengok lagi satu kasi. Mana sayang? Oh, tak yang tu beg dia. Saya merajuk dengan ni TikTok. Saya dah tak nak dah guna TikTok lepas ni. Aduh, soalan korang pun yang tanya tadi. Tak settle lagi masalah. Hah? Tanya apa Faizu bakal tambah lagi? Saya nak blok lah Faizu Abdullah ni. Kenapa korang memang saja memanaskan keadaan eh. Mariam, ada lagi lah Mariam. Eh, terbalik. Ya Allah, putus ya Mariam tarik. Allah. Tak apa, mahu ikuti. Putus dah. Allah. Jangan tengah nak buka susah. That's why Daddy kata. Tak apalah, dia excited tadi. Slow-slow. It's okay. Ni mana, ada lagi ni? Kita beli yang lain. Mariam, ada lagi. Nah. Cantiklah. Itu Khalidah nanti dia makan. Eh, jangan nak bagi kat. Dia bagi kat kakak. Thank you, Khalidah. Nah, mana yang tanya soalan yang mengundang tadi? Nah, Daddy kat balik putus dah. Sayang, saya buang paper bag ni paper semua. Paper bag simpan lah. Paper bag seribu simpan. Jangan buang. Oh, nak bagi apa-apa kan? Itu dia tak boleh meletak kat situ, sayang. Ya. Kotak ni buanglah, Yang.
tak nak pakai apa-apa. Madam, dia rasa casing ni lebih cantik lah, Madam. Sedih, ai. Masih terasa hati ai. Dia ada lagi satu casing ke? Ni ada dua. Apa macam mana? Tapi tadi ada tin. Biasanya ada tin ni. Boleh tak kita buat malam ni, sayang? Boleh. Ai cuba. Memang pun Madam. Umi tahu tak yang tu memang sangat manak dulu. Ya, yeah, oh, yeah. Kena ni lah, kena buat lah. Saya nak buat ke? Tebak. Kejap lagi. Haa. Tu, tu, tu. Pot main apa tu? Jadi, ni untuk stand dia. Stand? Stand macam mana? Untuk nak bagi... bagi. Thank you, Mariam. Tolong kemas. Kita bagi ibu senang. Ibu tolong kemas. Sebab ibu, the best, best ibu in the world. In the world. Hey, best ibu in the world. Hai, ibu. Hey, Cici. Eh, hai. Khalidah. Khalidah jatuh, sayang. Ibu pun beli hadiah juga. Untuk bagi. Eh, hadiah daripada Tok Ma pun ada. Nanti Tok Ma balik, Tok Ma bagi kat Mariam. Eh, by the way, yang casing tu tadi Nek Ma yang bagi. Casing satu lagi tu. Yang ni? Yang ni Nek Ma bagi, sayang. Yang ni Nek Ma bagi. Kan semua orang bagi. Minta Nek Ma beli, kan? Tu casing Nek Ma bagi. Jadi, tuan masak ni. Mariam nanti belajar rajin-rajin. Mariam dekat sini, kan? Mariam tulis apa hari-hari, hari ni Mariam buat apa semua. Everyday, Mariam tulis dalam ni, okay? Hei, Pop, dia bangun habislah kita malam ni. Apalah. Ni nak suruh Khalidah main ni boleh? Hmm? Nak suruh Khalidah main ni. Wow, apa ni? Tu tabung. Umi, look at this. Umi, look at this. Umi, look at this. Umi, tengok. Ni chemistry eksperimen. Umi, tengok-tengok. Umi pergi ambil. Umi ambil laju-laju. Okay. Tengok. Tak apa, Umi boleh tengok lagi. Eh, apa bunyi tu? Cuma, mana yang ibu bagi tadi? Boleh tak Umi nak? Di mana? Ni. Airport tu Umi boleh pinjam. Just boleh pinjam. Maria bawa balik rumah ke? Umi nak pinjam. Birthday yang ke? Ya. Yeah. Maria punya birthday 29 bulan 12. Tapi dia pergi umrah. Dia baru balik. So, kita baru buat majlis tadi. Buat kecil-kecil je. Panggil jiran-jiran. Family datang. Kita buat majlis birthday dia tadi. Woi. Eh, pakai tu dulu. Sehari 2-3 kali dia nak tukar casing. Madam, hati-hati tau kalau jatuh ni pecah. Jadi ampun kena. Macam ya dulu lah saya masa bercinta dengan ai sehari 2-3 kali nak video call ai, jumpa ai. Dengarlah. Kau nak tahu cerita sebenar tak? Kau nak tahu cerita sebenar tak? Ni tampal kat mana? Sini. Dia kena habis. Nak tampal sini? Tak nak tampal kan. Macam mana ni? Dia tutup. Ni? Tutup. Eh! Eh, nanti jatuh. Okey, guys. Uish. 9K view malam ni. Okey. 10K baru kita buka beg kuning. 10K baru buka beg kuning. Eh, tak ada. Beg kuning diharamkan malam ni. Diharamkan malam ni. Oh, Pop. Hello. Hello, Pop. Pop nak pinjam juga boleh? Awak dah tidur, awak bangun. Pukul berapa awak nak sleep pula? Jadi, tu, hello tu. Macam mana nak mute? Hello. Pop ada. Pop ada. Jadi nak cakap dengan Pop boleh tak? Pop. Meow. Sayang. Mute ni. Jadi, kalau tak. Kali dah pinjam je. Nak yang ni letak. Jadi, nak yang ni letak. Nak connect? Nak connect. Betul-betul. Ya Allah, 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 baru 2-3 orang anak aku. Okey. Awak macam-macam saya, saya kacau hidup. Seorang lagi dah bangun pula dah. Aduh. Tak tidur. Okey, sorry. Nak. Nak. Siang, janji apa? 10K nak bagi apa ni? Semua nak share-share ni. Kejap lagi lah, mehak Umi. Takut. Nak juga. Ingat kena charge dulu lah. Madan, dia di-charge dulu sekejap. Di-charge lah. Dia di-charge. Jadi ambil SIM card dekat iPad kejap. Mana Khalidah tu? Nanti siapa nak main ni dengan kita orang? Saya. Siapa nak main ni, kita main ni kejap lagi. Nak tak? Nak tak. Eh, boleh buat awak swimming fish lah. Awak. Ya. Lepas tu colourful lollipop. Eh, tapi tak boleh makan. Lepas tu awak kacau saya. Macam pencik game ni, Sam. Can be a scientist. Wow. Jadi, we can make this. 10K. Yeay. Eh, lama dah tak tengok beli 10K. Jadi, we can make this. Tak, kenapa semua orang tanya you berapa bulan ni? Keunikan. Tak, betul. Eh,
korang ni. Tak, korang yang tanya soalan, aku yang kena. Mengandung ke? You pergi tukar baju lah, Ayang. Alah-alah, you pakai baju pregnant tu. Ni siapa ni, Khairul Azhar ni? I rasa lelaki memang tak puas hati dengan I. Khairul Azhar. Baik, you letak bantal je dalam tu. Umi yang pandai blok orang. Mana nak blok? Kenapa nak blok? Sebab Umi tadi kata nak blok. Sebab dia say bad word tu Umi, kan? So, what to do, Mariam, kalau say bad word tu? Lepas siapa tu? Mati ke? Inaras 70? Siapa yang dapat ni? Ya. Anak-anak daddy semua dah bangun dah. Anak-anak daddy semua dah bangun dah. Anak-anak daddy? Anak-anak daddy semua. Anak-anak daddy semua dah bangun dah. Hashim. Mana Hashim? Beli dah. Wow, Mariam dapat phone baru. Cuba tunjuk dia nak tengok. Guys, Mariam ada phone baru, guys. Dia excited, guys. Tapi dia dah kata phone baru tu hari-hari dia saya siap tanya dengan saya punya orang gaji. Saya ni gemuk ke tak? Assistant, saya ni gemuk ke tak? Gemuk ke ibu? Tak ada. Tanya ibu, memanglah ibu tak berani nak cakap. Baju tu besar. Hei, awak ni. Pakai baju besar. Ha, kita main ni. Kita main ni. Kalidah main ni. Main ni. Dia mana nak juga eh. Ye. Mulut dia cantik sangat. Mana ada gemuk? Baju yang salah. Tadi ada orang komen tu. Ha, nampak. Mariam mana Mariam? Fizo pun saja ngundang. Tak ada gemuk eh, baju Mariam. Cantik. Pas cantik tak gemuk lah. Ibu tu mak angkat saya. Tengok eh, boleh? Buka eh. Ha, inilah buka ibu ni. Saya. Ni Kelida punya mainan. Tengok Umairah tu, anak bongsu saya tu memang duduk kat atas badan dia je. Ni tengok Mariam, Mariam baguslah dia suruh buka semua yang Kelida ni. Baju tu cutting besar. Tak nak dah. Buat ni mainan baby. Apa eh, baju ni nampak apa eh? Yeay. Oh lah, dia pakai bateri lah sayang. Mesti dia ada bateri. Jadi letak bateri lah. Fishing game. Apa tu? Fishing game. Jadi pergi pasang bateri dulu. Apa tu guys? Sedih saya. Buncit sebab scissor kot ya. Dia orang kata saya buncit ya. Umi jangan pukul daddy. Jangan pukul daddy. Ada stick. Wow. Game apa ni sayang? Yang tolong ambil kat Yana sekejap. Saya. Saya tunjuk kat dia orang buka. Sekejap sayang, unboxing. Saya datang. No. Panggil Yana turun dulu. Oi. Guys. Unicorn. Korang eh, boleh tak korang komen benda lain saya daripada cakap gemuk? Bila? Dia macam bisik, malah bisik. Bila? Ha. Sabar. Okey. Okey, tak boleh tipu-tipu. Ha. Elephant. Ni. Ni siap. Siap datang rumah ni. Ha, projek dia ni. Ha. Asal you nampak macam berisi tadi ni. Ha. Pak, asal jangan mari mas. Ada. Ini main kat makan toy. Ini tokan saya. Dia jumpa cikgu yoga dia. Cikgu yoga. Ini saya punya sifu. Kursusnya awak. Dia baru makan siput tadi kat shell out. Kau pandai-pandai pergi komen dia nampak macam pregnant lah apa. Kau tahu tak aku yang nak kena mengadap benda-benda ni. Ibu, minta tolong boleh ibu? Ibu cari screwdriver yang pemutar skru dalam laci kat dapur tu. Kau tahu tak korang punya komen tadi, aku yang letih nak menjawab kau. Korang senang je, korang komen, lepas korang belah. Lepas tu benda ni dia akan membawa-bawa sampai ke bila-bila tau. Betul ke Aidah ni? Apa jawapan yang patut? Kalau cakap dia kurus, you menganjing saya. Cakap gemuk, you tak jaga hati saya langsung. Habis tu macam mana? Benda ni masalah besar lah, bukan masalah kecil-kecil. Please. Tapi kan suka semua animals ni. Kan daddy dah buat wallpaper gambar daddy. Tapi kan kucing. Okeylah. Mariam suka tak birthday Mariam kali ni? Mariam happy tak? Ibu ada bateri tak? Nak. Cun tak bagi hadiah lagi, Mariam. Cun tak bagi lagi. Kita bagi microwave. Dia nak cakap bagi microphone, bagi microwave.
Microwave, bukan microwave, saya mikrofon. Bateri, oh dalam tu ada ibu. Yang IKEA tu. Haa, yang dalam kotak kuning tu. Atas kotak kasut. Dia nak cakap bagi. Okey, kalau bini korang tanyalah, betul ke yang orang kata I makin gemuk ni? Apa jawapan yang tak betul pun tak apalah, janji boleh close case. Kalau cakap tak ada, you kurus. Pasal kenapa cakap semua gemuk? Okeylah, you badan you naik. Pun salah. So apa jawapan yang paling bagus? Tolonglah Abang Joe settlekan masalah ni. Ha, dah dia datang dah, dia datang dah. Kita buat hal kita je, buat tak ada apa-apa. Apa yang? Tak ada apa. Mic mana mic? Kenapa awak cakap apa? Tak ada apa. Saya kecil hati. Saya kecil hati sayang. Apa diam tu? Ha? Dah okey. Kita cakap tadi. Kita cakap apa sayang? Tak, kita cakap pasal ni. Produk ni. Tak. Ya awak gemuk, janji saya tak sayang awak. Ni produk ni, saya tanya dia orang tadi macam ni nak on. So, ha? Dia orang bagi cadangan, masukkan bateri dulu, baru dia berpusing. Ha? Thank you guys. Memang saja janji sihat. Kenapa yang? Sayang? Sini kejap yang. Kenapa? Cakap apa tadi? Ada tak ibu? Ha ni bilik sorry. Oh. Ha? Okey. Nampak slim. Umi, boleh ke Umi letak dekat bilik kita? Okey, untuk letak dekat bilik Mariam eh. Siapa lah punya pasal tadi yang mencetuskan topik hangat ni? Ya, saya pregnant, puas hati. Oh. Wah. Nangis sekali. Dia boleh buat macam ni. Nak berapa bulan? Cuba cakap. Ha. Oh, nak. Ha. Ha. Tak, dia pegang macam ni. Ha. Macam mana nak brightness ni? Tengok ni. Sekali pun dia boleh buat macam ni, Daddy. Mariam cakap microwave tadi. Mariam cakap microwave tadi cantik dan slim. Oh. Dia cakap yang Mariam cakap microwave. Ha, microwave tadi. Ada orang kata saya 3 bulan, ya? Dia 3 bulan lagi dia nak meninggal tu rasanya. Ni, Daddy, tengok siapa? Ni. Cakap 4 bulan? Ya, kenapa semua cakap macam tu? Kau nampak masuk tak benda ni? Kau nampak tak benda ni yang cakap tu? Biarlah pregnant pun sebab ada husband juga. Apa lah orang punya mulut tu? Kenapa yang? Aku saman korang, aku hantar Elodie kang, sekejap kang. Kita cakap fast kurus tadi. Ha. Dia cakap apa jam kau lady pada ayam pula. Fast kurus tak semualah cakap. Mungkin sebab baju awak lah, ya ke? Kenapa ramai je yang cakap? Saya rasa 3 bulan kot. Kenapa lelaki je yang condemn I sayang eh? Alah, rosak ke? Sayang? Hamiroy. Lelaki je yang condemn I. Baju awak lah. Okeylah, saya nak tanya satu soalan boleh tak? Bi? Okey, saya nak tanya satu soalan. Okey ke saya pakai baju ni? Saya nampak apa? Ha? Saya nampak apa? Kurus ni you. Ish. Cepat you kurus lepas salin itu kan? Berapa lama? Cepat gila. You macam mana you buat yang? Saya exercise hari-hari. Okay. Nampak macam model. Orang cakap yang. Jawapan dia. Kesian Abie. Benda nampak cantik ha, slim baju tu. Tukar je baju sekarang. Okey, jap kita dia buat. Siapa nak baju ni? Angkat tangan. Siapa nak baju ni kata nak. You setuju tak yang? Macam mana nak je YouTube? Sebab ayah saya tak serasi dengan baju ni. Dia macam mana nak korang, YouTube? Korang cakap dia. Why oh you? Yang ramai komen nak. Apa dia dia? Sekejap malam dia. Macam tak je TV. Umi tak je YouTube. YouTube Kids. Okey, nah. Dah ada phone baru, macam fast dululah semua aplikasi nak download. Yeay. Okeylah. Fana tak nak fikir dah. Fast nak move on dah daripada semua ni. Sebab malam kita perempuan jangan fikir sangat. Kalau tak kita jadi runcing, kita overthinking. Kang nanti seorang kata gemuk setahun diet tak makan. Nak macam tu ke?